Hello guys, welcome back to my channel Adam Harris. Kali ni kita akan main Minecraft Survivor episode 1. Kita akan buat ni dulu. Okay. Cari pokok. Mana pokok ada? Okay. Ambil pokok. Okay. Ni kita dapat 5 kayu. Dan okay. Kita cari ni. Okay. Ambil balik kayu. Okay, cari gua ni. Okay. Crafting table stick. Gali batu. Okay, lapis cukup. Buat kerja. Ini nak rokok. Ambil ni. Gitu deh. Ambil lembu. Lagi lembu. Okay. Ambil lembu. Cari gua. Gua. Thank you.